Pantera. Pantera, Pantera. Bawa ke? Tak ada 18 trik kan? Tapi kalah gitu. Apa semua gelojoh dah. Pergi tu, pergi tu. Body. Body aku eh, last. Aku juga yang kena. Kelemah, kelemah, kelemah. Ah, mantap dia dua. Kiri, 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 kiri. Dalam res dia kiri ya? Ah. Respon dia, respon dia, Tam. Bodoh, Tam. Kamera bukan nak buka. Baik tengok partner, anjing. Baras. Don't kill. Ah. Ada claymore, ada claymore, ada claymore. Eh, wood, wood satu, wood satu. Ha? Wood. Ha, kat body aku tu, dia main high. Eh, hey, body, body, body. Respon satu kiri, yang kanan kau ada pin. Wood, wood dia mati ya. Wood dah mati. Ha, yang kau okay. Mission accomplished. Settled. Kanan, kanan, kanan. Dua, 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 dua. Bodi, bodi, bodi. Rasa rasa kagum eh kagum view dia dah dah mati dah pon eh butuh lah. Boleh aku lah. Bodoh tam spam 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 kau yang mampu. Tak pandai bodoh memang parah.